Wei, kurang. Kurang kan try ni. Cokojai. Kita ambil yang kita bina punya. Kat TikTok harga 1 sen. Kalau kat luar sampai harga. Kita beli kat luar harga RM12 je. Kita nak try bismillah eh. Sekejap, sekejap, sekejap. Okay, bismillah eh. Bismillah, bismillah. Sedap boy. Cokoja ni. Tebal ya. Tapi sekarang hati tak 1 sen sahaja. Bye bye.